Let's go. Kat dalam. Let's go. Sini, sini. Here you go. Sini. Jom. Stand here. Come here, this way. Thank you.
Monsieur! Well done! Okay, nah, simpan glasses. Nah, simpan. Cakap thank you. Okay, let's go. Let's go, jom. Okay. Jom. Ya, yeah, sama, jom. Ni ada ninja. Which one? Ali ninja apa? Ninja. Ali ninja green. Ninja green. Saya suka. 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 Okay. Let's go. Ali tu. This one. Saya suka ninja green. Okay. Not la, last one. Let's go. Kita makan dulu, please. Tadi dah last one dah. Makan lagi. Makan dulu, jom.